Dunia ni, dunia ni, dia bukan duduk di awal, duduk di belakang. Ni'matnya bukan duduk di awal, ni'mat duduk di belakang. Sallallahu alaihi wasallam. Tu dunia. Tu dunia. Contohnya, Sallallahu alaihi wasallam. Bila kita kena uji, salah-salah, dunia ni, bila kita ambil, jangan sonok ni. Jangan ambil, bila kita ambil sesuatu, jangan sonok lagi. Kita beli baju baru ke, kita beli kereta baru ke, kita beli apa ke, segala. Beli ni, jangan sonok ni. Ramai orang yang tak macam ni. Salah sunnah Muhammad. Beli baju baru. Salah sunnah Muhammad. Jubah baru, tudung baru. Salah sunnah Muhammad. Betul tak? Berasa tak sebab nak pakai. Betul ya? Dia panggil apa? Kalau kena kata kecewi. Malam tu serika lah. Sangkut lah, hangkut, hangkut. Tak sabarlah nak pakai. Tak sabar nak tunggu siang. Pasal nak pakai. Baik. Banyak orang dunia ni bila dapat-dapat seronok langsung. Sebenar dunia ni dapat-dapat jangan seronok lagi. Itu bukan ni'mat lagi. Ni'mat dia Rasulullah Sayyidina Muhammad, bila mana dunia ni sampai kepada yang sebenarnya, dia rosak, dia hilang. Pesen dunia ni, dia mesti macam tu. Dia mesti rosak, dia mesti hilang. Bila dia rosak, baru dia hilang. Dia kena ada panduan untuk menghadapi fenomena. Apa dia? Sabar. Sabar. Bila kita sabar dengan ujian dia, ketika itu baru kita mendapat nikmat dia. Faham tak? Nikmat dia di hati, bahagia. Bahagia pasal apa? Kait dengan Allah. Itulah kebahagiaan dunia. Awal bukan lagi. Awal tu, awal tipu dulu. Sebab dunia ni, kalau Tuhan bagi pada kita, dapat. Orang sangka kita seronok, tapi kita kata, kenapa aku tak puas seronok tu? Ha, tu mana? Tu dah. Tuhan bagi dah. Duduk di tepian perasaan awliya. Faham tak? Dapat tu benda tu, kita, orang tahu, syok-syok dapat. Kita tu, nak ejah nak bagi seronok. Eh, kenapa aku tak puas seronok? Kenapa aku biasa-biasa je perasaan aku? Faham tak? Ha, tu, Tuhan dah bagi. Duduk di tepian perasaan awliya. Salah semua. Suatu dunia ni, kalau kita seronok, jangan seronok sangat. Kalau kita sedih, jangan sedih sangat. Salah semua. Allahu Akbar. Sayyidina Ali karamallahu wajah pernah menulis satu surat pada Salman Al-Farisi radhiyallahu ta'ala. Ni sahabat dengan sahabat. Dia tulis surat apa dia kata? Innama masalul dunya kamasal hayyah layinun masuha qatilun sammuha. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajah tulis surat pada sahabatnya Salman Al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu. Innama masalul dunya kamasalil hayyah. Hanyasanya perumpamaan dunia ini ialah seperti umpama ular. Ni orang, ni yang bukan orang Kedah yang maduk Kedah ni. Soalan Sayyidina Muhammad. Nak cakap Kedah tak? Orang Kedah, pergi tahu mana pun boleh cakap. Boleh cakap bahasa orang tu. Orang lain main Kedah ni. Nak cakap Kedah ni, cakap ni ya, ular melingkar atas pagar. Boleh? Ular melingkar atas pagar. Okey. Kalau dia kata ular melengkap atas pagar tadi. Salam sunnah Muhammad.
Allahu Akbar sallallahu alaihi wasallam. Ula kata Sayyidina Ali karamallahu wajah layinun masuha, lembut menyentuhnya. Tapi qatilun samuha, membunuh racunnya. Kena dengan ulat, makan tak habis. Allahu Akbar sallallahu alaihi wasallam. Kita lah, kalau dengan ulat ni kena, masalah Sayyidina Muhammad. Kalau kena dengan ulat, banyak orang yang kena patut dengan ulat, kena-kena tu, langsung jantung tu berhenti berdenyut. Dan banyak orang yang mati, banyak orang yang mati, dikatakan mati, dengan sebab patut ulat, sebenarnya mereka mengemumikan orang hidup. Banyak. Dia berhenti, dia bukan mati. Dia punya masalah Sayyidina Muhammad, racun dia, dia boleh menghentikan hidup jantung tu, berhenti. Dia bukan mati. Itulah. Qatilun samuha, membunuh racunnya. Allahu Akbar, masalah Sayyidina Muhammad. Jadi kata Sayyidina Ali karamallahu wajah, fa'arid anha wa amma yu'jibuka minha, fa'arid anha wa amma yu'jibuka minha, maka beralihlah daripadanya, beralih daripadanya, wa amma yu'jibuka minha, dan apa yang menakjubkan engkau daripada dunia. Benar yang kita ta'ajub, stop. Halih. Dia macam ni, ni syarat kita suruh. Orang lelaki. Tengok perempuan-perempuan lawa nak tengok lagi ya? Akil. Tak lah. Ha, tu bukan akil lah tu. Kalau tengok perempuan lawa, nak tengok lawa ni. Nak tengok lagi sekali. Tengok lawa. Tak ada orang yang tengok perempuan lawa, dia tak spring balik, tak ada. Bila tengok, nak tengok lagi. Okey, pengalaman tak? Naik kereta, naik motor. Potong-potong perempuan naik motor. Ha, kan? Tengok belakang lawa. Tengok belakang macam lawa. Lepas tu kali tengok. Lah, maklum pun kau. Kalau pernah kena. Ha, tu dia bohong ke tak? Tengok lawa macam amur, macam anggun tu. Tengok-tengok. Ya Allah. Orang tua kan silap lah. Aku pergi tengok. Ha. Tu dia tengok kita kata dengan dunia. Mohong sungguh. Dia mohong kita sungguh. Taib. Allahuakbar sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan dunia ni kena macam ni. Tengok-tengok. Tarik. Jangan tengok lah. Jangan tengok lah. Sebab tu, sebab pasal kita beralih kali yang kedua, fa'alaika, kita berdosa. Tengok kali pertama, okey. Kali kedua tu, tak okey. Tapi jangan tengok kali pertama macam ni, jadi lama balik. Dah sekali je kan? Ha, bukan maksud macam tu. Dah ustaz kata sekali, pergi lama. Bukan macam tu. Dunia ni bila tengok, tarik balik. Allahumma salli alaihi wasallam. Apa balasan dia? Tengok rumpa lawa, lepas tu sallallahu alaihi wasallam Muhammad tak spring balik. Apa balasan dia? Kita akan mendapat halawatut ta'ah, kemanisan taat. Kalau jadi patient tengok, nak tengok balik, kita kena menganggap kita tu berdosa. Macam mana maksudnya? Kita kena merana, kita kena rasa merana sebab kita duduk amai kerja, tengok balik. Faham nak merana? Dia orang beriman ni, Nabi sebut dalam sebuah hadis, al-mu'min sarratuhu hasanatuhu wa sa'atuhu sayyiatuhu. Al-mu'min
sarrasuhu hasanatuhu, mengembirakannya kebaikannya. Dia seronok kalau dia boleh buat baik. Wa sa'atuhu sayi'atuhu, dan menyedihkannya kejahatannya. Kalau boleh buat baik, dia seronok. Kalau buat jahat, dia menderita. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau jenis tengok benda hal tak elok, tak rasa apa. Itu bukan orang beriman sebenarnya. Orang beriman bila tengok benda tak elok, tengok maksiat, lepas-lepas tengok, dia menderita. Ish, aku tengok juga, Tuhan tak pergi tengok. Dia menderita. Ini, dia makan dalam. Itu orang beriman. Kalau dia patient tu, kalau dia macam tu, panggil dia macam tu, dia masih ada peluang untuk mendapat halawatul ta'ah dan lazzatul munajah. Masih ada peluang. Tapi kalau semua tu tak ada, tak ada. Tak ada.